geht durch die Sonne. Okay. Siapa punya cadangan ni? Oh, sini demo sini, okay. Your main okay, supply okay. Aduh. Oh, apa? Turun belai, turun belai, turun belai. Rijo ada tu dia. Nak sebelah. Down. Ada, seal. Dari mana lagi snipingnya tu? Coba. Cukup ya? Ini ada tu controller. Yes, masuk. Eh. Gatalir ko. Hey. Freezer begini. Ke prison ke apa ni? Dari bawah. Nah, orang aku. Bawah mu pe? Ada tu. Ada ya? Ya?
저랑 옮겨, 저랑. 기드 기드 그래. 기드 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 Pindah dua orang di atas. Ada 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 di sana ada. Di mana? Down ni pe. Down ni pe. Okay. Aku pusing. بالتور بالمقا ما راح هيك خلينا بانتينن ميت يا توب ديكون توب ديكون ديكون وين جو اوريدي ديكون شفت نربيكو Eh, gugur ku. Aduh, wah. Cue. Tapi. Digging deh. Bayo, bayo turun. Masih ya, tak beli kona. Ada, ada, ada. Ada low data. Turunin ke? Yeah. No. Ada Jimmy Chill. Ada. Nampak sebayang-bayang mu mati banar. Pepe yourself ya. Sini tu dia. Ambil sip ribet mu. Nah. Itu dong belum. Ada ke step tu. Lakang box lah. Dia butuh face lah. Ya, itu kau jadi payah sah. Oh, nak? Ada view tu, bayu alas. Chemical ada kali? Chemical satu seorang lah, dua orang, seorang dua. Ada. Ujung ujung. Ujung chemical ada tu. Decon ada dalam. Bodoh. Pikir ku balik kelas tu aku ni. Decon sama chemical lah. Belakang, belakang. Jom, kau dapat belikan satu set amoklet lah. Jom, jom. Beli satu set. Ya. Watch the sky.
Oh. Ah, control ada. Aku ada prison dok. Connect to prison dok. Ambil awal lah prison itu. Boleh boleh boleh. Tolong semua sini. Balon tiga. Balon dua. Aku habal awal. Bah. Jangan di mana pak? Ni. Dorang dua gitu. Dorang arah bay. Nampak seorang tadi. Udah kali aku saja nih. Tadi aku. Tidak apa? Plating ya, plating. Wallet 360. Wah, mana? Kau boleh jauh. Ajar, ajar. Boleh jauh, dalam. Allah. Nice game, Lady... Lady Gaga. Berfungsi Lady Gaga.